Fun time with me. Belajar mengenal huruf alfabet. A. E. C. D. Belajar mengenal huruf besar. A. B. C. D. E. F. G. H. I. C. K. L. M. N. O. P. Q. Belajar mengenal huruf kecil. A. B. C. D. E. F. G. H. I. C. K. L. M. N. O. P. Q. Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa lagi. Yeah!